Okay bos. So ni tu nak intro ini trimmer. Okay. So ini electric trimmer. Okay, biasa guna untuk kayu lah. Okay. So boleh tengok kan ni. Ni mesin dia. Okay. Apa ni? Okay. So dia punya watt ni dia 580 watt. Okay. Ini yang brand Samfrox. Okay. Lepas tu ini switch je lah. Okay. Ini pakai wire. Okay. So kalau nak guna untuk trim kayu ke, semua boleh guna macam ni. Okay. Lepas tu benda ni boleh buka. Sebab dia ada ni sebab untuk safety dia. Okay. Untuk safety lah. Okay. Sebenarnya benda ni boleh buka kat sini. Okay. Ini memang boleh buka eh. Ni cover dia. Okay. Lagi ini boleh adjust dia punya ni. Ha, nampak dia buka. Okay. Ini boleh adjust. Ha, nampak kan ni. Ada tulisan kan ni. 1, 2, 3. Dia punya height dia lah. Okay. Boleh adjust. Semua boleh adjust ni. Okay. So dia punya code ni SET0601.